masih jalan belakang. Sebab tadi kat masjid tak buka lagi. So kena makan kat sini. Ada doreng kampung je. Jadi kalau katakan masjid buka lagi, akan pula lah kat masjid. Ayat ada dua betul eh. Si dia nipis ke buah kampung? Dia ada buah kampung je. Thank you Aulia. Bismillah. Ada orang suka makan buah kampung. Okay, not bad. Buruh 33 ringgit. Ini.